Pejabat Daerah Kulai melancarkan bantuan makanan Gobok Rezeki bagi membantu meringankan beban golongan tidak berkemampuan yang terjejas dengan pandemik COVID-19 di daerah tersebut. Inisiatif tersebut dijangka dapat memanfaatkan kira-kira 4,500 keluarga daripada golongan tersebut dengan bantuan makanan asas bernilai RM100 bagi satu keluarga. Pegawai Daerah Kulai Muhammad Razi Muhammad Amin berkata, inisiatif tersebut dilaksanakan ekoran terdapat sesetengah rakyat yang hadir ke pejabat daerah untuk mendapatkan sumbangan bagi menyara hidup dan keluarga mereka. Beliau juga mengalu-alukan sumbangan makanan asas seperti gula, tepung, beras dan minyak masak daripada orang ramai serta badan bukan kerajaan NGO untuk berbakti kepada masyarakat. Di sini kita mulakan dulu sini. Saya lihat kalau ada dia punya potensi baik, kita akan kembangkan di peringkat mukim-mukim dan juga di peringkat kampung-kampung. Sebab saya lihat dan rasa terpanggil sebab dalam keadaan COVID ni memang ramai masyarakat kita yang hidup susah. Nak makan pun susah, seperti yang kata Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, atas meja mesti ada makanan. Pihaknya juga akan merekodkan maklumat penerima bagi melihat butiran pengambilan bantuan tersebut daripada Gobok Rezeki yang dibuka setiap hari mengikut waktu pejabat. Beliau ditemui selepas merasmikan pelancaran Gobok Rezeki di Pejabat Daerah Kulai, Johor.